manusia hanyut Lemas tenggelam Dalam banjir fitnah Banjir kerosakan Akhir zaman Di mana hari ini manusia hilang Pertimbangan tak nampak mana yang benar Mana yang salah Kita izin kita bersyukur Pada Allah Allah Ta'ala Pelihara kita Allah masukkan kita Dalam satu usaha yang sangat Mulia di sisi Allah Usaha yang nampak asing pada pandangan masyarakat Orang nampak usaha ini macam satu Sebenarnya permata yang bersalut dengan debu Masya Allah Jadi orang nampak benda ni macam buruk Kalau di zaman Nabi dulu Benda ni sangat baik Tapi di akhir zaman dakwah ni dianggap sebagai yang paling buruk oleh masyarakat Sebelum kita kenal usaha agama ni Kita akan menghadapi hijab yang banyak nak ikut ni Betul ke tindakan aku datang sini Nanti aku jadi ekstrim Jadi sesat Jadi macam Semayang Tak nak semayang pakai, semayang pakai niat Mungkin pandangan kita lah Sebelum datang ni Bila aku ikut dakwah nanti habis Banyak masyarakat begitu Di Pakistan pernah ada satu orang Perempuan dia tengok anak dia bawa balik semayang Hari ni kau lewat balik rumah Kenapa? Saya makan nasi dengan jemaah tadi Mak dia menangis Kenapa mak nangis Bapak engkau dulu minum je dengan jemaah Dah tak balik-balik lah Keluar je lah Allah Ta'ala Engkau makan pula ha, Lagi bahaya Punya takut masyarakat ni dengan usaha agama ni tuan-tuan Lebih daripada takut dia pada hantu Pada virus Kan Ada setengah orang dia kata tak apa Anak aku tak semayang pun tak apa Yang penting jangan ikut dakwah punya teruk pandangan masyarakat kita pada kerja Nabi ni, kerja dakwah Rasulullah ni. Kita semua yakin Nabi Muhammad bersifat dengan empat sifat Siddiq, Amanah, Tabligh, Fatanah Tabligh tu salah satu sifat Nabi Kenapa kita benci? Kalau kita benci sifat Nabi Adakah kita ni orang beriman pada Allah Ta'ala? Tetapi kita tengok di akhir zaman Saya pandang Usaha dakwah ni bukan sekadar menyampaikan tetapi sebenarnya inilah tempat untuk umat akhir zaman bergantung. Sehingga ada Pak Kiai kita, Kiai Abdul Rahman Lubis. Dia buat satu contoh, dia kata seakan-akan usaha agama dia. Kalau zaman Nabi Nuh tu, nak selamat daripada banjir, hanya satu bahtera je Allah buat. Iaitu bahtera Nabi Nuh AS. Siapa tak naik bahtera tu walaupun dia anak Nabi, dia akan tenggelam. Di akhir zaman ni banjir fitnah. Tuan-tuan tengok Ulama-ulama pun kebingungan Zaman sekarang ni. Ulama pun tak tahu nak pergi ke mana Nak bawa umat ni ke mana pun tak tahu Tetapi dalam keadaan itu Di tengah-tengah Hiruk pikuk manusia ni Allah Ta'ala datangkan usaha agama ni Melalui fikir seorang Alim yang bernama Maulana Ilyas Kandah Lawi Rahmatullah <tuh> Dia mulakan kerja dakwah ni ketika mana Agama masih kuat lagi di India Madrasah banyak, keluarkan hafiz Quran, ulama banyak. Tapi agama ni cuma kuat dalam pondok. Di luar daripada pondok, agama hancur. Orang-orang dalam pondok rasa selesa dalam madrasah. Duduk dalam tahfiz. Alhamdulillah bangga anak murid kita khatam Quran 30 juz. Bangga ini anak-anak kita jadi alim. Tapi di luar sana berapa ramai orang tak kerti baca Quran. Orang awam ni kan yang hidup dalam dunia yang awam ni di luar daripada pondok manusia jahil orang mewat tak tak tahu Allah hidup dalam budaya Hindu ini yang menyebabkan Maulana Ilyas sedih dan menangis dia menangis di tengah-tengah hutan ada satu orang dengar macam baby menangis dia pergi dekat rupanya Maulana Ilyas sedang menangis dia kata aku seperti seorang janda yang kematian suami Dulu masa suami kita ada Segalanya indah Tetapi bila suami meninggal dunia Anak berkelahi berpecah belah Keluarga jadi hilang kasih sayang Begitulah keadaannya umat akhir zaman Masa Nabi kita ada dulu Semuanya indah Tetapi bila start Nabi wafat saja Bermulalah kehancuran umat ini Perpecahan, perkelahian Hari ini rahmat Allah Allah tahu kita akan berhadapan dengan cabaran akhir zaman kita akan jumpa dengan Dajjal Dengan Ya'juj Ma'juj Fitnah-fitnah yang orang alim pun tak lepas Jangan kata orang biasa Tetapi sebelum datangnya zaman itu Allah datangkan usaha agama ni macam sebuah kereta api terakhir The last train Kita semua naik Naik, naik, naik Ini kereta api akhir dah ni Lepas pada ni kalau datang ujian yang besar kepada kita Kita tak yakin kita boleh selamat Walaupun yang buat ni ada yang ...keluar, lepas tu berhenti balik... ...sejuk, 10 tahun, 20 tahun sejuk. Tapi kita tetap bagi semangat, naiklah, naiklah. Naiklah bahtera ni. Mudah-mudahan, di akhir zaman ini... ...kalau kita seorang-seorang, hancur kita. Tapi dengan berjemaah, insyaAllah ta'ala Allah pelihara kita. Naiklah ke atas bahtera ni. Naiklah kereta api ni. Keluarlah di jalan Allah SWT. Rupa-rupanya, bila kita keluar jalan Allah... ...banyak kebaikan kita dapat... Semua orang boleh buat keputusan sebelum kita keluar siapa kita, bagaimana keadaan kita. Tadi kita dengar macam-macam laporan. Kan? Sampai punya tu kan bukan buruk dia lah tapi nak cerita sampai tahap antara yang kita dengar sampai rasa macam nak bunuh mak ayah sendiri kan. Macam mana keadaan itu? Tetapi tuan-tuan mulia berkat kita keluar jalan Allah ni Allah timbulkan keinsafan, inabah di hati kita nak kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini bukan usaha siapa-siapa. Jangan tuan-tuan kata ini Mona Helmi, Mona Helmi tak ada. Saya tak ada apa-apa. Saya cuma suruh tuan-tuan naik je. Naik, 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 naik. Saya ni jadi konduktor saya. Kolek tiket dia tuan-tuan. Naik, naik, naik. Semua naik, pakat naik. Siapa naik insya-Allah Taala dia akan selamat insya-Allah Taala. Mudah-mudahan ulama kata kalau kita duduk pada kereta api yang terakhir ni jadi skru pun insya-Allah sampai ke destinasi. Tak payah jadi gerabak. Tak payah jadi kan? duduk kepala depan. Jadi, skru pun asalkan duduk pada ketapi itu. InsyaAllah ta'ala sampai ke destinasi insyaAllah. Faham ya? InsyaAllah. Jadi, tuan-tuan insyaAllah setelah tiga hari kita bersama. Alhamdulillah tibalah waktu kita akan berpisah. Sebaik-baik manusia adalah golongan yang bertemu dan berpisah. Semata-mata kerana Allah. Kita datang tiga hari pun kerana dan sekejap lagi kita berpisah pun kerana Allah Golongan ini akan duduk di atas mimbar Daripada mutiara Di atas kusban minal miski Di atas timbunan kasturi di hari kiamat nanti Wajah mereka seperti bercahaya Seperti wajah Nabi-Nabi dan orang mati syahid Sedangkan mereka orang bukan mati syahid Bukan Nabi Mereka adalah umat akhir zaman Yang berkasih sayang semata-mata kerana Allah SWT Jadi tuan-tuan boleh insyaAllah bila kita nak balik ni tuan-tuan ulama bagi tahu keluar ni baru training. Ha macam tentera dia training dalam dia punya camp dekat dalam tu training tu mahu pun teruk tetapi peluru dia masih peluru kapur eh. Kalau kena apa-apa tembak pun tak matilah insya-Allah taala. Tapi di luar sana musuh-musuh akan berhadapan dengan kita ni adalah musuh yang realiti. Musuh kita syaitan, yang kedua nafsu kita Yang ketiga Dunia dan musuh kita yang keempat adalah suasana Ini empat musuh ni Cuba nak hancurkan kita Kita yang baru-baru belajar ni Baru tiga hari ni iman kita Iman tiga hari Sahabat Nabi yang dah iman dah kuat pun Duduk dalam majlis Nabi Bila balik ke rumah Sekejap je jumpa anak bini Dah lupa dah Tuan-tuan duduk sini tiga hari iman dah meningkat Saat lagi buka buka TV tengok cerita apa-apa. Tengok cerita hantu. Tengok bola. Tengok sinetron. Habis tiga hari punya iman. Sekejap dia nak habis. Nak buat tu bukan main susah. Sebab itu tuan-tuan, paling penting kita ni bila balik nanti kita cari suasana insya-Allah taala. Kan suasana di akhir zaman ni ada di Mekah Madinah bila kita pergi umrah, tapi suasana tu sekejap je lah Kan? Balik semula ke tempat kita hilang. Tapi bila kita keluar jalan Allah ni Kekal lama sikit Panas dia tu ha, Kalau tiga hari charge untuk sebulan Bulan depan Charge pula tiga hari Handphone kita charge hari-hari ke Charge setahun sekali Handphone Tiap-tiap malam. Tiap -tiap malam kena charge Kalau kuat pakai internet Satu hari dua kali kena charge Iman kita ni kalau maksiat Pejabat kita banyak ha, perempuan seksi contohnya jadi habis cepat kita punya iman cepat luntur jadi sebab itu kena cas selalu insyaAllah ta'ala jadi cas bulanan kita 3 hari sebulan cas mingguan kita pergi markas Sri Ptaling, insya insyaAllah ta'ala dengan bayan kat sana cas balik iman kita etikaf di Sri Ptaling sampai subuh dengan bayan insyaAllah ta'ala cas balik iman kita akhir zaman ni kena banyak mendengar je dah kan dengar pun tak apa dah jangan tak dengar Biar dengar Dengar bayan Dengar nasihat daripada alim ulama InsyaAllah Semua azam boleh buat insyaAllah Allah. Jadi bila kita nak balik ni tuan-tuan Ulama kata jangan niat nak balik Niat kita 27 hari ni adalah persiapan untuk keluar 3 hari di bulan depan Segala kerja kita Jadi bila kita niat persiapan ini ni, Semua benda yang kita buat ni dapat pahala Sebab sepanjang kita di jalan Allah ni pahala besar Setiap perbelanjaan kita dilipat kali ganda oleh Allah kepada 700 ribu kali ganda. Satu ringgit. Amalan kita di jalan Allah ni semuanya 700, 700, 700 kali ganda. Bila kita balik, habis. Habis tiga hari ni, lepas bayan tangguh, dah habis dah. Pahala tu, back to normal. Semayang biasa ni 27 lah. Kan? Ha, back to normal. Macam mana nak dapat pahala keluar jalan Allah sampai mati? Kita kena balik dengan niat nak buat persiapan untuk keluar jalan Allah seumur hidup. Ah, ha, Masya Allah. Dengan niat tadi Allah telah Ta bagi kita ganjaran lebih insya Allah. Boleh Hazam? Bulan depan keluar lagi? Boleh. Kau ada yang serik dah tak nak keluar dah. Saya ni ini yang yang pertama dan tak akhir dah ni. Kan? Diorang ni tak layan saya baik-baik. Tak ikram saya. Kan? Ha, tak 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 ada ni kan? Tapi saya yakin orang keluar tiga hari ni Sekurang-kurangnya semua balik kata Yang dapat sekurang-kurangnya tenang hatilah Kalau tak dapat belajar banyak ke Tak dapat semangat Semangat para sahabat tak dapat ke kan? Kalau menurut semangat sahabat Nabi Pada seorang cukup lah kan? Berjaya dah dia Tapi kurang-kurang balik ni Tiga hari tenang ada tak tengok sepanjang tiga hari ni kita buat benda pelik-pelik tuan-tuan? Yang kata sesat tu lah Kan Ada sembah Apa ke Kan Puja apa-apa ke Kan Ada bacaan-bacaan Wirik-wirik diajar yang Yang ni Yang difatwakan Ha Ah, ha, tanya air baca surah Fatihah ke? Ada ke? Tak ada kan? Ah, ha, kalau tak ada itulah tuan-tuan kalau tuan-tuan keluar 14 hari, 4 bulan, setahun ke 20 tahun ke inilah yang kita buat. Macam kita keluar 3 hari lah petang-petang lepas keluar ziarah rumah-rumah ke malam dengar bayan lepas subuh dengar bayan pagi dengar taklim lepas zuhur muzakarah lepas tu rehat itulah kerja kita kalau pergi pun ziarah orang pergi di rumah-rumah di dia itulah kerja orang dakwah tuan-tuan eh? insyaAllah ta'ala jadi insyaAllah kita nak balik dengan niat nak buat persiapan selepas itu tuan-tuan sebelum kita balik ulama' pesan yang pertama kita kena pastikan masjid ini dalam keadaan bersih ataupun lebih bersih daripada waktu kita datang. Ha, cabaran kita ni bila ramai ni ramai yang mudah meninggalkan barang. Ha, tinggal barang dalam tandas tu kalau kalau cek sekejap lagi ada burus gigi. Ada yang tinggal seluar dalam lagi banyak lah Yang mandi-mandi pakai seluar dalam ditinggal kat situ, ha, takut ditinggal terus. Kan? siapa nak mengutipnya? Salah dia. Jadi tuan-tuan pastikan daripada ujung sana sebelum kita keluar ni kalau boleh buat kebersihan dulu. Bersih masjid kan bagian bahagian tengok kan dalam longkang tempat kita makan dapur semua tinggal dalam keadaan bersih insya-Allah taala. Itu imej kita insya-Allah. Dan lain kali kalau kita bersih mungkin akan datang adalah peluang orang masjid ni kata boleh lagi terima lagi jemaah. Tapi kalau balik tinggal sampah, tinggal barang banyak jadi, tak siap banyak kerja tuan-tuan. Lepas ni, mungkin susah dah kita. Ha. Ha. Bukan salah orang. Salah kita sendiri. Jadi, insyaAllah ta'ala pastikan barang kita tak ada yang tertinggal. Tuala kita, baju kita, insyaAllah. Semua sekali. InsyaAllah, eh? InsyaAllah. Kalau boleh, semua yang ada ni. Sebelum balik, kita buat kebersihan, kemas semua. Terutama sekali tandas bilik air, insyaAllah. Eh? Boleh, insyaAllah. Kemudian, kita balik. Jangan terambil barang masjid. Dan jangan tertinggal barang kita. Quran masjid, tasbih masjid. Pen pun yang kita tu. Jangan, jangan, jangan tengah ambil. Sebab nanti dah balik, kena pulang balik. Tak boleh buat harta. Barang wakaf eh, Tak boleh ambil. Jadi insyaAllah ta'ala dekat kita nak balik insyaAllah sebelum ni. Kita akan bersalam-salaman. Ha, mungkin ada last selfie juga insyaAllah. Ha. Orang Melayu ni dipanggil rukun dalam ziarah ni. Kita ziarah-ziarah ziarah orang rukun dia adalah selfie. Ha, rukun dalam kita ziarah ni bergambar. Orang Melayu lah. Orang Arab tak apa, orang Pakistan tak apa. Tapi dia orang pun akhir-akhir ni dah belajar dengan orang Melayu juga. Ha, pergi Mekah pun kuat selfie dah sekarang ni. Ha, penyakit juga tu. Tapi tak apalah ini kenangan kita. Kenangan tahun 2020 ha, bulan Februari ni insya-Allah taala kita sebelum balik kita bergambar dulu bersalam-salam. Lepas tu kita akan balik ke rumah kita insya-Allah. Jadi ketika mana kita nak balik insya-Allah kita baliklah dalam keadaan berjemaah. Kalau bolehlah. Ha, kalau kita nak balik ke Johor, biar geng Johor sama-sama pergi balik berjemaah. Geng Melaka balik ke Melaka berjemaah. Geng Penang Utara sama-sama berjemaah. Sebab bantuan Allah ada dalam jemaah insya-Allah. Bila kita nak balik, kita disunatkan melantik seorang amir. Ha, seorang ketua. Dalam perjalanan kita kali ini nak balik ni siapa jadi amir dia? Kan Nabi kata dua orang berjalan ke atas kena lantik seorang jadi ketua insya-Allah ya kita putuslah jadi amir ni akan putuskan di mana nak berhenti semayang di mana nak berhenti makan nak isi minyak dan sebagainya insya-Allah bila kita nak balik tuan-tuan berjemaah ni jadi kita kena sama-sama share duit minyak dengan duit tol ha jangan asyik orang tu je bayar ha, tidak nanti dia merajuk lah, Tak nak keluar dah aku Dengan geng-geng ni Kan? Kenapa? Asyik aku je kena bayar. Kan? Jadi kita share lah sama-sama. Kalau minyak 100, 50 seorang. Boleh? Ataupun dia kata aku bayar minyak. Ha, tak apa, aku ambil bagian makan dengan tol. Ha, jadi sama-sama ringan insyaAllah. Boleh insyaAllah? Naik kenderaan, insyaAllah cek kenderaan baik-baik, susun dia elok-elok dan insya-Allah taala kita naik kenderaan dengan kaki kanan baca doa naik kenderaan bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim subhanallazi subhanallazi saharalana saharalana hadza hadza wama, wama kunna lahu buqrinin wa inna ila, Wainna ila. Rabbina. rabbina lamun qalibun lamun qalibun jadi kita naik kenderaan kita dan teruskan perjalanan insya-Allah taala dalam perjalanan kita banyak cerita tentang agama, cerita kebesaran Allah, cerita macam mana kesan kita keluar jalan Allah taala kan? Ha, insya-Allah. Kemudian tiba waktu sembahyang kita dahulukan solat. Kan? Sampai waktu makan kita makan. Dalam perjalanan jumpa dengan orang orang berkenalan dengan kita, ha, abang dari mana? Kami bawa balik daripada rehlah tiga hari. Masya-Allah, apa dia tu rehlah? Ah ha, nak tahu bulan depan ikut kami ha, ambil nombor telefon Ah, ha, tuan, tuan kita terus maknanya orang yang hebat ni dia terus dapat ilmu ha, tuan, tuan semua geng-geng bisnes kan semua orang bisnes dia tahulah cara macam mana nak tackle orang untuk Masya Allah beli produk kita yang ni produk dakwah ni lagi besar lagi tuan-tuan insyaAllah kan saya tengok muka abang ni ada muka da'i lah ha, tengok ya, muka abang ni ada muka pendakwah ni Kalau buat kerja dakwah ni cepat laku ni insyaAllah kan? insya Jadi balik buat dakwah Nabi balik daripada musafir Dia jumpa dengan seorang Arab badui Nabi tanya tuan nak pergi mana saya nak balik rumah Tuan nak nak kebaikan kalau saya nak kongsi Nak apa dia Asyadu an la ilaha illallah wa asyadu anna Muhammad ar Rasulullah Arab badui tadi tanya tuan ada saksi tak Tuan ni seorang Rasul Ada Nabi tunjuk pokok tu Tiba-tiba pokok tu datang berjalan drrr, Belah bumi tuan-tuan Duduk depan Rasulullah Pokok tadi mengatakan asyhadu an ilaha illallah Wa asyadu anna Muhammad Orang Arab Badiu tadi masuk Islam Tuan-tuan Nabi dalam perjalanan pun dia buat dakwah, Masya Allah Jadi sampai di kampung kita Masuk kampung baca doa masuk kampung Allahumma Barik lana fiha Allahumma Barik lana fiha Allahumma, Allahumma, barikla nafihah. Barikla nafihah. Allahumma Barik lana fiha Allahumma rzuqna Janaha Wahabibna Ila ahliha Wahabib salihi Ahliha ilayna Doa ni kalau tuan-tuan baca Masuk mana-mana kampung Allah campakkan kasih sayang orang kampung kepada kita ha, Jadi kalau kita pergi Europe ke Pergi mana ke Tiba-tiba Mak Saleh oh, Welcome kan? Nice. nice to meet you brother kan? ha, Saya pergi Jepun Makcik seorang saya tak kenal lah. Di hospital. Makcik tu beli gula-gula coklat. Dekat kedai tu. Moshi-moshi ada kata gozaimasu tu. Dia bagi kita. Eh. Apa pula kan? Kita pun tak tahu. Rupanya Allah campakkan di hati penduduk-penduduk satu negara ni. Bila kita baca doa masuk kampung. Orang sayang dekat kita. Insya Allah Ta'ala. Kemudian insya Allah Ta'ala sampai di depan pintu rumah kita. Masuklah rumah dengan tiga amalan. Yang pertama masuk dengan kaki kanan insyaAllah Hari ini kita latih diri kita, isteri kita, anak kita masuk rumah kaki kanan Kanan, kanan ni bawa, bawa tuah, bawa rezeki insyaAllah Kebahagiaan, kebaikan, keberkatan Jangan masuk rumah kaki kiri Yang kedua masuk rumah memberi salam Faidah dahal tumbuyutan, fasali mu ala anfusku bila kamu masuk rumah bagilah salam. Kalau dalam rumah tu dah ada orang bagi salam macam macam biasa, Assalamualaikum... pun tak apalah... tapi kalau dalam rumah tak ada orang... bagi salam macam dalam tahiyat... Assalamualaikum... wa ala ibadillahis salihin... sejahtera untuk kami... dan ke atas hamba Allah yang soleh mungkin... ada malaikat kat dalam rumah kita... kita bagi salam kat dia... boleh insyaAllah... boleh buat sampai mati... salam masuk rumah ni... maknanya doa selamat... maknanya hari-hari kita buat doa selamat. Hari ini orang Melayu dia suka buat doa selamat. Setahun sekali. Panggil Tok Imam. Makan di rumah dia. Makan bubur. Makan apa. Semata-mata nak bagi ahli rumah ni se selamat. Tapi dia lupa. Hari-hari ayah boleh bagi doa selamat dekat anak dan isteri dia. Bila dia masuk rumah. Assalamualaikum. Maka berarti. Masya Allah. Kita dah bagi doa selamat. Bahkan Nabi ajar kita Anak nak masuk bilik mak Pun kena ketuk pintu dan bagi salam Bukan masuk rumah aja Anak nak masuk bilik mak Tiga waktu Dia kena minta izin Daripada ibu dia Mimba' di salatil fajri lepas subuh Wahina tada'una thiyabakum minal zahirati lepas zuhur Wa mimba' di salatil isyak lepas isyak Anak nak masuk bilik mak ni Kena minta izin Yang buat benda ni siapa? Mak Saleh tuan-tuan Mak Saleh ni anak kecil-kecil dia dah asing bilik tidur dia. Duduk bilik tidur asing. Kita ni anak sampai dah umur 7 tahun tidur dengan mak lagi. Bahaya tuan-tuan. Ha. Dibimbangilah kan kita ni suami isteri kan. Jadi dibimbangi anak kita terlihat apa yang tak sepatutnya dia lihat. Jadi sebab itu tuan-tuan kita kena latih anak kita nak masuk bilik mak pun ketuk pintu bagi salam. Assalamualaikum. Baru dia masuk Tidak Dia pakai pom buka ah ha, Itu bahaya tuan-tuan Lebih-lebih -tuan. lagi ha? Lebih -lebih lagi orang balik keluar ah ya? ha, Dia punya rindu dia lain macam kan? Kalau balik keluar tiga hari ni Okey lagi Rindu sikit-sikit Kalau balik empat puluh hari Lagilah ha, Kalau empat bulan Sila ha, Silap bulan dengan beg sekali tu kan? Ha, jadi tuan-tuan insyaAllah Berkat keluar ni Allah kembalikan kasih sayang suami isteri Kadang-kadang kita kahwin dah lama Tak rasa macam indah perkahwinan Masa bercinta bukan main Tapi masa kahwin rasa hambar Tapi bila kita keluar jalan Allah ni Allah memperbaharukan balik Bila kita benar memperbaharu hubungan dengan Allah Allah perbaharukan hubungan dengan manusia ha, Kawan saya, sahabat saya Di kelompok pelayanan kita orang Hari-hari bergayut dengan bini Eh kau kahwin dah berapa lama? Kau kahwin lama dah 7-8 tahun Kenapa baru sekarang bercinta? Ha, inilah nak cerita kat ustaz ni Ini nak cerita kat Mulana dia kata Saya lepas kelompak berlari ni Dengan bini rindu semacam ha, InsyaAllah Tapi jangan rindu sebelum balik ha, Sebelum bayar hidayat ha, ha, Bahaya Sebelum bayar tangguh tak boleh rindu lagi Kena sabar dulu tuan-tuan ha, Jadi insyaAllah ta'ala Balik ni tuan-tuan, kita masuk rumah, baca doa, masuk rumah. Apa doa masuk rumah? Bismillahirrahmanirrahim. walajna Bismillahirrahmanirrahim. Wala wala bismillahir bismillahir Wa Wa'ala rabbina, rabbina. Tawakkalna. Rabbina. Ini doa masuk rumah. Sekali lagi, Bismillahirrahmanirrahim. walajna Bismillahirrahmanirrahim. Wala wala bismillahir bismillahir Wa wala wala Wa'ala Rabbina. Tawakkalna dengan nama Allah kami masuk dengan nama Allah kami keluar dan kami bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita baca ni tiga amalan ini, setan kata kita tak boleh nak kacau dah keluarga ni. Kita dihalang oleh Allah. Maknanya malam ni tak ada tempat tidur. Kalau kita masuk rumah tak bagi salam, tak baca doa, kita masuk rumah tengah malam tadi iblis yang ikut kita dalam perjalanan dia pun join sekali masuk ke tempat tidur kita. Itu yang kena tindih malam tengah tidur tu Ah, ah, ah. Ayat nak baca air kursi pun tak lepas. Orang oh, rumah kita kata, Abang kenapa? Allahu Akbar, Abang kena tindih dengan jin. Ha. Sebab tadi, masuk rumah adalah tak bagi salam, tak ambil uduk. Kan? Lepas tu tak baca adat tidur, ha, itu yang kena tindih, Masya Allah. Nah, Sehari anak kita tengok, apa salah Abah ni? Balik-balik pukul 1 pagi, menjerit dia kan? kan? Rupanya kena tindih dengan jin. Sebab tadi masuk tak bagi salam, tak baca doa. Jadi tuan-tuan insya-Allah taala amalan Rasulullah bila ditanya pada isteri Nabi amalan apa yang pertama Nabi buat masa Nabi masuk rumah maka diberitahu oleh Siti Aisyah Nabi tak akan datang dekat dengan kami selagi dia tak membersihkan badan dia, tak membersihkan mulut dia. Maknanya Nabi ni sebelum jumpa anak isteri balik jauh-jauh badan kotor, dia mandi dulu, wangi-wangi, baru dia gosok gigi dah elok-elok, baru datang dekat dengan anak dan isteri dia. Itu sunnah Rasulullah. Nabi ni satu orang yang sangat menghormati keluarga dan menghormati diri sendiri. Hari ni banyak da'i pendakwah, dia hormat orang di luar. Tapi keluarga dia tak hormat, diri sendiri dia tak hormat. Kat dalam rumah serabainya, kan? Rasulullah ni kepalanya ber, ber, berminyak rambut Nabi sikat kemas mata Nabi pakai celak walaupun mata Nabi dah sedia bercelak mata Nabi ni macam ada celak tapi Nabi pakai celak lagi badan Nabi dah bau kasturi Nabi pakai minyak wangi lagi Tuan -tuan, Rasulullah sangat kemas, sangat cantik baju Nabi putih, pakaian Nabi putih minyak wangi, potong kuku elok-elok kan? Rasulullah ni orang tengok dia terkesan sebab itu kadang-kadang kita tengok orang alim yang betul-betul ulama' ni dia memuliakan diri dia sendiri sebelum dia muliakan orang lain. Kita nak orang muliakan kita, kita kena muliakan diri kita sendiri dulu. Tuan-tuan, insya-Allah azam insya-Allah. Eh? Ha. Jadi tuan-tuan setelah kita bersih badan kita anak isteri kita dan ceritalah laporan. Apa ujung-ujung tu ramai yang menangis alhamdulillah kan macam-macam ha, laporan masing-masing itulah dan ayang yang abang tinggalkan pun dapat So Ini semua orang berhijrah ni beratur atur orang ni Isteri yang mengemaskan barang untuk untuk kita keluar jalan Allah Dia pun dapat pahala Masya Allah kan? Ha, jadi kita duduk dengan anak kita Disunatkan kita ni balik daripada keluar jalan dari Allah Beli hadiah Belilah apa-apa Macam saya ni pasal apa Oh rumah pesan tak payah beli apa-apa dah Kan pasal air zam-zam yang bulan lepas tak habis lagi, tak payah beli dah korma dia kata, korma yang dulu tak habis lagi takut membazir, itu lain lah lain cerita lah, tapi tuan-tuan untuk kita ni, timbulkan kasih sayang dalam rumah tangga yang pertama sekali beli hadiah kan, beli hadiah balik ni belilah apa-apa, jangan time anniversary je beli ini time, time-time macam ni lah kita beli balik keluar jalan Allah satu orang, nama Syafi'i di Palu di Indonesia tuan-tuan dia ni orang kampung dia panggil dia iblis sebab dia terlalu nakal terlalu jahat orang kampung kata kalau syafi'i ada kat kampung ni macam-macam lah jadi rumah orang hilang itu hilang ini macam-macam lah berlaku satu hari dia hilang tiga hari hilang tiga hari balik dia ketuk pintu rumah dia isteri dia tanya mas mau cari siapa masa kamu tidak kenal aku suamimu Dah masa tu dah pakai serban. Nah, dah pakai baju kurta, pakai jubah. Aku ini Syafiq. Oh kamu abang. Masya Allah silakan bang masuk. Ha, Tiba-tiba balik-balik dia jadi romantis tuan-tuan. Ayam Adinda pejamkan matamu. Isteri dia pun kata habis. Ini apa hal orang ni buang tabiat ni kan. Ha, pejam mata. Dia pun keluarkan buah hanggu tuan-tuan. Dia pun suap di mulut isteri dia. Tiba-tiba isteri dia pegang tangan. Dia ambil tangan suami, dia dicium. Dicium, dia nangis. Dia kata, kenapa engkau menangis? Dia kata, dulu sebelum abang keluar tiga hari, tangan inilah yang tampar muka saya setiap hari. Tetapi bila abang balik pulang dari keluar tiga hari, justru tangan ini yang sebaliknya yang menyuapkan buah anggur di bibir, di mulut saya. Tuan-tuan, isteri kita dah lama tunggu kita nak berubah. Banyak Isteri-isteri tuan-tuan ni Kadang-kadang ada yang mesej saya Senyap-senyap Maknanya dia mengharapkan perubahan Bukan bukan apa-apa Isteri tuan-tuan ni mengharapkan Tuan-tuan memimpin mereka Isteri tuan-tuan mengharap Tuan-tuan jadi imam Bagi mereka Bukan imam semaya jemaah Imam semaya jemaah Jadi tuan-tuan jadi Suami yang solehah pula nanti Dia nak tuan-tuan bimbing keluarga nak bimbing keluarga kena ada ilmu Kena ada pengetahuan Kena ada leadership Kita ni sebagai pemimpin Dalam rumah tangga kita Kita yang menentukan Kita jadi amir Tapi selama ini kadang-kadang Isteri yang jadi amir Isteri yang beria nak kita berubah Kita tak ada apa-apa pun Kita relax je Itu jadi isteri kita ni Stress Nak buat macam mana lagi Itu yang disuruh kita keluar jalan Allah Pergilah abang Pergilah abang dia nak kita ni bina syahsiah kita Sebab kita lah sebenarnya Dalam institusi rumah tangga kita Dalam kolej rumah kita ni Kita lah pengetuanya tuan-tuan Kalau pengetua jenis lelaki, Kan Jenis mama je kan Susah nak buat kerja Sebab itu tuan-tuan kita balik ni insya Allah Balik jadi lelaki insya Allah eh? Sahabat Nabi Allah puji mereka dalam Quran Mereka lah rijal, rijal, rijal Lelaki, lelaki, lelaki bila kita buat kerja dakwah ni insyaallah kita jadi lelaki insyaallah kan kalau ha, ha, ha. tidak bimbang nanti isteri cakap apa oh ya yeah, ya yeah, ya yeah. kan ha kena getak sikit Allahuakbar jadi insyaallah taala balik keluar jalan Allah ni Allah baiki dan azam tuan-tuan balik nanti tuan-tuan bawa pula isteri keluar tiga hari wah kalau tuan-tuan seorang keluar tiga hari dia dah rasa dah ngam dah tapi ulama kata baru sebelah sayap nak terbang dua sayap bro ni Bawa dia juga keluar Tiba-tiba bila isteri kita keluar jalan Allah Balik nanti Dia lagi jos dari kita Tahu jos kan? Ha, dia lagi semangat ha, Semangat Isteri ni orang perempuan ni kita suami keluar 4 bulan Dia keluar empat bulan hari Dah sama level 4 bulan kita ha, Kalau bawa dia keluar 3 hari Kadang-kadang kita ni Yalah Allah tipu kita apa bukan Allah tipu setan tipu kita kan sebelum keluar ni tengok perempuan seksi tu Allahu akbar kan bergetar tulang rusuk kan tapi bila dah keluar tiga hari ni tengok ninja ni tengok orang perempuan pakai ni oh itu pula terkesan ha, bergoncang jantung bila tengok ninja jadi sekarang ni tak payah cari ninja lain ninja dalam rumah kita tu ha, bagi dia jadi ninja betul-betul. Boleh insya-Allah. Ha. Tapi syarat dia bawa keluar. Bila bawa keluar tak payah suruh pun, nanti automatically dia pakai. Syok. Balik. Nanti dia pula tanya, "Abang tak kenal saya?" Ha. Jadi boleh insya-Allah. Senang je. Jangan nak cari ninja lain pula. Oh, ini ni, yang ni tak nak jadi ninja, saya nak cari ninja lain. Hai taha. Kan? Buat ninja tu. Ninja dalam rumah tu. Kasih dia jadi ninja betul-betul. Boleh insyaAllah? Ha, senang je insyaAllah. Nak buat dia? Bawa dia keluar tiga hari. Nanti cari balik kampung kita. Tengok jemaah ada. Saya nak bawa isteri saya keluar tiga hari lah. InsyaAllah. Ha, baru ni satu orang toke kosmetik ya eh, di Senawang. Eh. Ha. dia orang kaya. Perempuan. Dia keluar tiga hari dengan anak dia. Balik. Dia berhentikan semua cucu-cucu dia sekolah. Sekolah mahal-mahal ni. Semua masuk tahfiz. Ha, ini orang perempuan bila dia semangat. Sebab tu zaman Nabi dulu. Berjayanya dakwah orang lelaki ni sebab perempuan lagi semangat. Perempuan lagi jos. Ah nanti perempuan jos tuan-tuan. Malam markas. Abang tak ada tidur di rumah abang. Abang pergi pergi seri petaling. Bungkus sini. Ah abang punya beg dah, dah siap dah ni. Abang pergi. Ah itu kalau perempuan dia dah semangat nanti. Tuan-tuan pula tak boleh tidur rumah pula. InsyaAllah eh? Boleh insyaAllah Sonok macam tu tuan-tuan ha, Sonok ni Bila perempuan kita semangat ha. Saya dulu pengalaman Masa saya nak keluar setahun Saya masa tu kuat tengok bola tuan-tuan Malam-malam pergi keluar rumah Rumah saya tak ada TV Jadi pergi rumah kawan Pukul 1 pagi tengok World Cup Balik-balik rumah -balik, oh, saya kata MasyaAllah Maulana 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 jadi apa ni Kan Tengok bola tengah malam, balik lewat pagi, balik awal pagi. Masya Allah. Nampaknya abang ni dah wajib keluar setahun ni dia kata. Abang ni dah wajib keluar setahun. Ah, ada bini kita yang yang suruh kita keluar setahun. Jadi settle lah. Kan? Tak payahlah kita nak nak cerita kat dia ah, abang nak keluar setahun. Oh tak boleh, tak boleh. Ah, susah. Sekarang ni dia yang suruh. Ah, jadi dah settle lah tuan-tuan. Kan? Ah. Jadi insya-Allah taala balik ni kita ceritalah sikit Ha, laporan dan abang balik ni abang belajar satu benda Maulana suruh cakap iaitu kita kena bentuk amal dalam rumah kita ni. Mungkin selama ini kita kahwin dah lama tapi tak pernah pun abang ajak ayang ni buat amalan. Kita sekali nak hidupkan rumah kita ni Nabi kata jangan jadikan rumah kalian seperti kubur. Rumah kita sekarang macam kubur. Gelap. Kalau orang alim masuk rumah kita ni nampak gelap ni. Kan? Masuk rumah yang gelap ni Tuan-tuan, anak kita, kita sendiri tak ada kekuatan nak beribadat kat dalam rumah kita. Nak buat tahajud pun tak daya, nak baca Quran pun tak daya. Sebab itu tuan-tuan langkah pertama, ulama kata kita kena buat persyarat dengan isteri kita pukul berapa nak buat ta'alim. Di rumah kita nanti, kita mulakan dengan ta'alim. Selalunya kita buat lepas isyak Balik semayang isyak Memang ada waktu ta'lim ta kita Kita mengajar anak isteri kita Setengah jam kita buat setiap hari ulama kita suruh buat taklim insyaallah boleh buat insyaAllah. insyaallah balik ni pergi cari buku tiga biji buku tambah empat lah empat biji buku ha, izat ada jual kat luar ha, dah ada dah kat luar tak payah pergi sip talik dah kan ha, masuk lah balik insyaallah <tik> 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 tapi dia guna untuk keluar dia bawa, hari tu bawa balik Finland ha, keluar je lah Allah buat gaj atas salji tuan-tuan ni izat ni Ha, tuan-tuan dah pernah ke buat gas atas salji? Ha, nak nak boleh insya-Allah cepat-cepat keluar India 4 bulan, India lepas tu dapat lesen 4 bulan boleh pergi negara jauh insya-Allah. Ha, saya Azam tahun ni USA ha, Azam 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 Azam. Azam. Ije nak pergi saya ke? Ha? Tak jadi. Jadi ha, jadi USA ha. Insya-Allah taala. Jadi insya-Allah sahabat kita tadi polar ah Salim nak pergi Poland. Ah tengok bukan senang-senang ini. Bukan biasa-biasa ni. Kan? Ha ah, kalau sampai negara jauh tu dah terbaik dah. Jadi insya-Allah mulakan dengan taklim. Beli kitab Fadail Amal. Fadail Amal, Muntakhab Hadis, Fadilat Sedekah dan Hayatus Sahabah. Empat kitab. Ini kita jadikan bahan bacaan di rumah kita. Kita mulakan daripada hadis pertama buat tanda. Hadis setiap hadis kita ulang tiga kali tiga kali baca ulang baca baca. Kalau pandai baca Arab baca Arabnya. Mungkin isteri kita ustazah biar dia baca Arab dia. Kita baca yang ini masya Allah Melayu dia. Kemudian dia punya keterangan tu sekali je baca. Jangan keterangan pun tiga kali. Jam tu tuan. Dia ya, panjang tu. Hadisnya tiga kali keterangan sekali saja. Bermula daripada fadilat Quran baca fadilat Quran satu hadis kita buat halaqah Quran. Halaqah Quran. Kan? Setiap malam di rumah kita kena ada halaqah Quran, baca Quran. Mak baca Quran, ayah baca Quran, anak baca Quran, Quran awas. Kalau kita keluar jalan Allah ni 10 surah. Anak-anak kita minta hafal 10 surah dulu. Kan daripada alif apa surah al-fil, alam tarakay sampai kul a'udzu bin nas. Anak kita semua hafal, yang kecil yang besar. Baca satu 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 semua habis satu pusingan. Kita sambung ta'lim Sampai akhirnya dengan kisah sahabat Lepas kisah sahabat Kita buat muzakarah enam sifat para sahabat ha, Kalau tak apal Beli lagi buku enam sifat Di Sri Petaling Baca Kau ada jual juga? Tak ada buku enam sifat ha, Kena jual apa ni? Senang kita nak, nak, nak ni Jadi enam sifat para sahabat Sifat pertama Sifat kedua Sifat ketiga Sifat keempat Sifat kelima Sifat keenam Sifat ketujuh Habis tu sambung dengan musyawarat. Setiap hari di rumah kita kena ada mesyuarat Hari ini banyak pergaduhan berlaku kerana dalam rumah kita tidak ada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu musyawarah. Hari ini banyak bergaduh. Kadang-kadang kita suami kecil hati, bini kita beli barang tak beritahu kat kita. Bini beli mesin basuh, isteri kita beli mesin jahit, tak ada pun cakap sepatah dekat kita abang. Saya nak beli barang ni, abang izinkan tak? Tak ada minta izin. Dia pakai sendiri je dia buat keputusan dia sendiri. Kita rasa sebagai suami sepatutnya keputusan kita yang buat. Tapi kenapa dia buat? Bukan salah dia, salah kita kerana tidak buat mesyuarat dalam rumah kita. Kalau kita lazimkan buat mesyuarat, kitalah Amir dalam keluarga, suami sebagai ketua. Kan? Jadi kitalah yang buat keputusan. Saya nak beli mesin basuh jenis apa. kan? Ha, besok kita tengok sama-sama insyaAllah. Pergi ke kedai. Beli. Sama-sama puas hati. Ini tak ada mesyuarat. Anak baru lahir. Nak letak nama apa? Nenek suka nama ni. Ayah nak nama ni. Mak suka nama ni. Anak perempuan suka nama ni. Anak lelaki suka nama ni. Ha, lah tujuh nama. Letakkan nama anak seorang. Ha, itu sebab tak mesyuarat. Cuba mesyuarat. Anak dia apa? Zaid. Orang Arab tu, ya. Nama Arab, Zaid. Ini, Masya Allah, nama kita. Ha? Aisyah. Humairah. Zindirah. Kamilah. Batrishah. So, campur-campur-campur. Sampai nak tulis di jabatan pendaftaran pun pening ni. Panjang betul nama dia. Tapi panggil, Mina. Ha. Panggil, Ja. Panggil pendek je. Eh. Pertama bukan main panjang. Orang Arab Zaid. Kan? Muhammad, Abdullah, Abdul Rahman. Tapi semua mesyuarat. Bila mesyuarat ayah putus. Ini kan mak putus satu, ayah putus satu. Jadi kalau tak ambil nama mak tu mak merajuk. Tak ambil nama ni nenek-nenek merajuk. Ah jam kita tuan-tuan. Sebab tak latih mesyuarat. Cuba latih mesyuarat Keputusan ayah Satu je Okey semua setuju Alhamdulillah Sami'na wa ta'na Kami dengar kami ta'at Boleh insyaAllah Budaya mesyuarat ni sangat penting Dalam mesyuarat ni banyak kebaikan Anak lepas habis umur 10 tahun Nak hantar tafiz Mesyuarat tafiz mana Buat kajian Alhamdulillah tafiz ni sesuai Hantar Isteri pun ikut Kalau tidak nanti Suami nak hantar ke Hatafiz Isteri tak bisa keluar dia nak hantar anak kita belajar sekolah biasa bergaduh tuan-tuan bila suami isteri tak ikut kita kecil hati ah ha, nanti sebab itu kena mesyuarat dan akhir sekali budaya tashkil. dalam rumah tangga kita kena ada sedia menyediakan tengok anak sulung kita abang rasa abang dah boleh keluar 3 hari ni bulan depan ikut abah boleh oh nak kita orang dulu kecil-kecil ayah memang selalu bawa pergi markas tidur malam-malam Malam minggu je pergi tidur Seronok sangat rasa Best Mesyuarat Malaysia di Majlis India Pergi Faham tak faham tak apa Duduk Tidur main Tapi lama-lama tuan-tuan Kan umur 15 tahun Abang saya dah keluar 4 bulan IPB Umur 15 Mulana Adeli Keluar 4 bulan Umur 15 tahun ha. Bila anak kecil-kecil latih ni Seronok tengok anak membesar Sebut je nak atas tafiz Nak Kan? Sebab apa? Dah latih daripada kecil. Kalau tidak nanti kita nak hantar anak tafis, anak lari. Saya pernah terima satu orang budak daripada Johor datang. Nak hantar budak ni ke, ke tafiz saya tu. Akak dia turun daripada Penang. Abang dia daripada KL. Ayah dia daripada Johor datang hantar ke Pahang. Petang ni daftar. Besok semain subuh. Dia dah semain subuh belakang ayah dia dah. Dia lari tuan-tuan. Saya kata jauh Johor tu daripada Pahang. Macam mana dia boleh naik kereta api? Subuh dah sampai sana, petang daftar. Ha, rupanya anak ni tak nak belajar tahfiz. Kita nak anak kita berjaya, nak anak kita boleh syafaat pada keluarga kita. Sebab itu tuan-tuan kena bentuk isteri, bentuk anak kita pelan-pelan. Dengan dakwah juga. Bawa mereka ke jalan Allah, barulah mereka ni ada keinginan nak belajar Al-Quran. Boleh insyaAllah. Kemudian di samping itu insyaAllah Habis dah cerita yang di rumah Kita azam nak jadi suami yang terbaik Nabi kata yang terbaik di antara kamu Yang terbaik pada keluarga sendiri MasyaAllah Dan Kemudian akhirnya kita Masjid pula Attach dengan masjid ha, Yang tak pernah pergi masjid Balik-balik ni Pastikan semayang pertama Jumaat kita di kampung kita Di masjid InsyaAllah boleh buat Masya Allah. Masya Allah. Bila balik ni berkenalan dengan AJK Salam-salam baik-baik Alhamdulillah pakcik apa khabar kan saya ni orang bau datang nak, nak apa kan ha. kalau salah tolong tunjukkan buat cempedak di luar pagar kan ambil galah tolong jolokkan saya budak baru belajar kalau salah tolong tunjukkan pelan-pelan ikram dia orang kampung ni tuan-tuan banyak belanja makan banyak buat kenduri di rumah kita jemput orang datang rumah kita makan jadi dengan makan-makan ni semua settle tuan-tuan orang Melayu ni dengan makan-makan semua settle InsyaAllah ta'ala Tak ada masalah Orang ajak makan Bukan ajak berkelahi Orang ajak makan Buat makan Kan Sahabat saya Seorang datuk Dia nak ajak orang keluar Jalan Allah Orang kampung dia tuan-tuan Setiap minggu Dia buat makan Nasi Arab di rumah dia Kalau dia pergi Pahang Beli ikan patin Di temeluh Bungkus Bawa makan Ajak kawan-kawan semua Makan di rumah dia Cukup 2-3 bulan Dia buat tuan-tuan Dia dapat bawa Berbelah-belah orang keluar 3 hari Bersama dengan dia Ha, buat makan di rumah saja. Simple je tuan-tuan. Tak payah taskil, boleh sangat. Ini kita taskil lebih. Bagi makan tak ada. Ha, itu orang tak nak keluar. Bagi belanja makan tak ada. Secawan teh pun tak belanja orang. Macam mana nak tackle orang. Kan? Orang bisnes ni. Dia kena belanja dulu. Kan? Invest dulu. Baru dapat tarik. Tuan-tuan insyaAllah. Lepas ni boleh buat. Eh? Di masjid kita ada majlis-majlis apa. Saya sponsor. Haa, ah, saya sponsor makan, si sponsor ni. Oh, bagus orang ni. ah. Ha. barulah tuan-tuan boleh masuk. Tuan-tuan insyaAllah balik pun kita azam di masjid kita nak hidupkan lima amalan. Yang pertama insyaAllah ta'ala, selepas subuh kita nak buat mesyuarat harian. Ha, macam mana kita ni nak tackle anak-anak muda di kampung kita ni, biar lebih ramai datang berjemaah. Kan, semua orang, orang masjid nak tu. Nak orang ramai datang semayang macam mana kita tengok nak jadikan masjid kita ni masjid masjid Temeloh Jaya. Masjid Temeloh Jaya ni masjid yang solat subuh dia sama macam solat Jumaat. Nak tak kamu kita jadi macam tu? Ha nak. Ha, habis tu apa langkahnya? Tak dapat tidak mesti kita kena jemput di rumah dia. Setakat hantar flyers, iklan-iklan, e e papan tanda tak jalan. Kita kena pergi rumah dia. Ha, pergi rumah tak payah cakap banyak cakap kat kena. Kita hantar pergi rumah dia. Hantar apa pisang sikit hantar gula sikit hantar buah-buahan sikit musim durian hantar durian dia pun tertanya-tanya juga bila orang masjid datang rumah saya hantar hadiah ni kita tak cakap pun tak payah cakap jom pergi masjid tak hantar je dia faham sendiri lah tuan-tuan orang Melayu ni dia faham sendiri lama-lama aku tak boleh jadi ni dah 3 bulan dia hantar hadiah ke rumah aku ni nak tak nak aku mesti kena pergi masjid juga Mudah ya tuan-tuan khususi -tuan. oh, Bukan payah pun Jadi kita nak cakap banyak cerita kat dia Berbuih-buih mulut dia tak faham Sekarang dia paling faham Hantar dia, Hantar hadiah Hantar dia. Di India tuan-tuan kan, Satu orang Dia nak tengok ustaz ni Nak ajak keluar tiga hari tuan-tuan kan, Dia tahu ustaz ni suka makan sirih tuan-tuan jadi setiap hari dia pergi hantar sirih yang paling sedap Dia hantar kat rumah ustaz tu hantar sirih, hantar sirih tiba-tiba yang hantar sirih tu hilang 3 hari keluar 3 hari jadi ustaz ni 3 hari tak makan sirih kan dia pun tunggu-tunggu mana ni sirih ni dia dah, dia dah shock ke tangis makan sirih tu tuan, -tuan. mana kau 3 hari oh saya keluar 3 hari Oh kalau gitu aku ikut kau keluar lah 3 hari dah dapat makan sirih tuan-tuan akhirnya mudah je ha, Belanja makan InsyaAllah ta'ala Boleh insyaAllah eh? Buat mesyuarat harian Setiap hari 10 minit Kita fikir macam mana nak takik Ajak kalau boleh bulan depan 3 hari Sekarang ni keluar 3 hari Rehlah ni 3 hari di kampung kita pula ha, Di masjid kita Dengan orang kampung kita Keluar 3 hari 4 orang, 5 orang, 6 orang Kita keluar insyaAllah Boleh? Ha, sebenarnya saya cakap pun di mana-mana pun Rehlah ni sekadar sampel je macam tuan-tuan nak beli handphone kan? Nak beli handphone yang ori nya Tuan-tuan tengoklah dulu sampel dia ha, Dah berkenan tengok sampel lawa ni iPhone 11 ni kan? ha, Dah tengok sampel Baru nak beli yang betul Jadi kami buat rela ni Sampel Jadi tuan-tuan tengok oh, berkenan dia rasa Cara rela ni Azam lah nak keluar tiga hari di kampung saya pula. Ah, itu keluar yang betul punya tuan-tuan. Ha, barulah real. Luar di kampung kita orang tak orang kenal kita. Kan? Baru nak cakap, ah, aku kenal lah kau siapa. Ha ha. Ha, ha. ha itu yang susah tu. Ha baru lah ha, nak cakap tu. Kalau tidak dekat kampung orang ni kita zap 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 kan. Lah. Ha, kampung sendiri tengok. Sebab itu ulama kata dakwah sebenar di kampung sendiri. Kan? Dakwah nabi-nabi semua di tempatan dia ha, Dia keluar ni sekadar nak training saja tuan-tuan Kampung sendiri itulah real kita punya medan kita insyaAllah Habis mesyuarat kita buat Nanti lepas sah kita buat ta'lim ha, Mula-mula ni start lah satu hadis Jangan jauh sangat Setengah jam Lagi ha, siapa nak duduk Buat pendek-pendek orang Melayu ni lepas bayang Dia nak balik dah Jadi baca pendek-pendek Nak panjang kita sendiri kan ha, Kita sendiri kan duduk seorang-seorang baca ta'lim dua tiga orang istiqamah. Boleh insyaAllah. Insya Di samping itu hari-hari kita kena lapang masa jumpa kawan. Ini khas untuk dakwah saja. Dua jam setengah sekurang-kurangnya. Masa dia. Jumpa member nak ajak keluar je ni. Boleh? Ataupun tackle dia ajak pergi masjid je dulu. Berjemaah. Ha, ini hari-hari kita keluar. Kalau kita keluar mesti dapat punya. Seterusnya mingguan. Setiap minggu kita kena buat usaha ziarah rumah-rumah. Gas ini kita dah buat di sini kan kalau sebelum ini tuan-tuan yang lari tuan-tuan di kampung semua cakap tadi bila jumaat datang semua lari tak di universiti dulu di kolej kawan ketuk pintu semua menjawab tak lah. sekali bila kita buat sendiri macam mana kita rasa kan siapa yang pengalaman pertama kali buat gas yang pertama kali keluar ziarah rumah ke rumah kan sepanjang keluar rela ni Ha, macam mana rasa? Kan? Ha, macam kita dululah. Dulu aku lah dulu yang duduk dalam rumah tu. Sekarang ni aku pula jadi ini. Ha. Dia ni kalau kita tak tangkap orang orang tangkap kita. Jadi mana satu tuan suka? Tuan suka kena tangkap ke atau tuan suka tangkap orang? Ha, biar kita tangkap orang daripada orang tangkap kita. Kalau kita lari-lari-lari kena tangkap juga. Aku ingat lari daripada Malaysia tak kena tangkap dah. Pergi ke Amerika kena tangkap juga dengan orang dakwah ni. Orang dakwah ni kerja tangkap orang je. Ha, semua orang takut. Dengan orang dakwah ni siapa datang kita pergi gas tu vrrr, rumah lari. Ha. Jadi tuan-tuan kita cuba insyaAllah buat usaha ziarah. Dan akhir sekali tuan-tuan setiap bulan kita keluarlah 3 hari jalan Allah SWT. Istiqamah regularly dah mampu tiga hari setiap bulan, setahun sekali, empat puluh hari, dan seumur hidup, kalau boleh sebelum mati, keluar empat bulan, di jalan Allah Ta'ala. Itulah antara pesanan kita, mudah-mudahan, tuan-tuan punya keluar pada kali ini, dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Doa juga, doa juga untuk kawan-kawan kita, yang nak pergi negara jauh, Ah, ha, saudara Azla, Azwan kita dengan Azrul, yang orang ni bercadar nak pergi Rusia, ataupun Portugal, eh. dua lah, eh. antara Rusia dengan Portugal. Jadi sahabat kita Salim nak pergi ke Poland EJ saya Azam nak pergi USA tahun ini insyaAllah Made in USA Jadi tuan-tuan doakan insyaAllah Yang lain ni Khalid uh, ha, Syafiq yang dah lama-lama ni Izzat apa semua Datuk Fred ni semua dah Boleh Azam negara jauh dah insyaAllah Kan? Ha, boleh keluar lagi Jadi insyaAllah sekian daripada saya dulu untuk kali ini Mudah-mudahan keluar kita pada kali ini Dimakbulkan oleh Allah Ta'ala Kita tutup dengan doa dan lepas tu kita boleh salam-salam Dan kita bergambar dan kita boleh bersurah insyaAllah Sebelum balik kita buat khidmat sikit Kebersihan insyaAllah okay, Mudah-mudahan Allah telah terima Dan saya selaku amir jemaah pada kali ini Memohon ampun dan maaf Seandainya sepanjang mengendalikan jemaah ini Ada salah dan silap Terutama sekali kepada uh, AJK Masjid uh, Masjid Al-Hassanah Ribuan terima kasih yang tidak terhingga kepada mereka Semoga Allah membalas mereka Jazakumullah khairan ahsal jaza. Semoga Allah balas jasa mereka dengan sebaik-baik balasan. Hakikat sebenarnya kita semua bekerja untuk memajukan agama Allah di akhir zaman ini. Cuba-cuba belajar jadi pembawa agama Allah. Mudah-mudahan Allah bantu kita semua insya-Allah amin rabbil alamin. billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. alamin. Hamdan ni'amahu wa yukafi mazidah. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم يا اول الاولين ويا اخر الاخرين ويا رحيم المساكين ويا ذا القوة المتين ويا ارحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما باركت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا, سيدنا, سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد Ya Allah ya Tuhan kami Tuhan yang maha pengasih, yang maha penyayang Tuhan yang maha berkuasa Tuhan yang sentiasa tahu tentang keperluan kami Ya Allah kami bersyukur kepadamu Ya Allah Dalam kesibukan kami Dalam kelalaian kami Dalam dosa dan maksiat yang kami lakukan Tetap engkau memilih kami Ya Allah Untuk datang ke rumahmu Untuk datang ke jalanmu Ya Allah Ya Allah kami yakin kedatangan kami ke sini bukanlah daripada siapa-siapa melainkan melainkan adalah merupakan ketetapan dan ketentuan daripada engkau ya Allah 50000 tahun sebelum kau ciptakan dunia ini kau telah menulis takdir yang akan berlaku sampai hari kiamat ya Allah kau tulis takdir pada hari ini kami akan berada di masjid hasanah seperti tiga hari selama tiga hari untuk kami belajar memperbaiki diri kami ya Allah kami tahu di kami banyak kekurangan ya Allah di kami banyak keaiban ya Allah banyak kecacatan cacat dan celah kami ya Allah sembahyang kami tidak sempurna ya Allah Quran kami tidak sempurna ya Allah kami tahu kami akan balik berjumpa dengan engkau ya Allah kami nak mempersembahkan amal-amal yang kami lakukan amal yang terbaik kepada engkau ya Allah tetapi sampai saat ini amalan kami masih buruk ya Allah akhlak kami masih buruk ya Allah Adab kami masih buruk, Ya Allah. Amalan kami masih buruk, Ya Allah. Iman kami masih lemah, Ya Allah. Ya Allah, dan kami untuk itulah. Sebelum kami kembali kepada engkau, Ya Allah. Kami berazam dan berniat, Ya Allah. Untuk jadi hamba-Mu yang soleh. Hamba-Mu yang diterima sebagai hamba, Ya Allah. Hamba yang diakui, Ya Allah. Hamba yang diradai oleh-Mu, Ya Allah. Ya Allah, dan kami maafkanlah segala kesalahan kami, Ya Allah. Kami tahu sepanjang kami berada di dunia. Banyak sangat dosa dan kesilapan yang kami lakukan, Ya Allah. Di mana-mana kami pergi, kami meninggalkan kesan-kesan dosa di sana, Ya Allah. Oleh itu, sebelum kami mati, Ya Allah. Tak ampunkanlah seluruh dosa dan kesalahan kami, Ya Allah. Ya Allah, telah kami pajamkanlah jejak-jejak dosa kami, Ya Allah. Dengan kau izinkan kami, Ya Allah. Untuk menukar daripada sebelum ini kami buat dosa di situ. Sebelum kami mati, kami memadamnya dengan melakukan amal-amal soleh.